Assalamualaikum dan apa khabar semua? Okey, sebelum kita meneruskan kelas Box 5, terlebih dahulu kita akan membuat setup lah pada kita punya platform, iaitu untuk screening potential bullish counter, dan seterusnya adalah untuk monitoring stock untuk proses buy dan juga sell lah. So, pada platform CDS kita nanti, kita akan ada dua layout. Untuk pertamanya kita mencari ataupun bullish counter, dan yang keduanya adalah untuk urusan ataupun aktiviti jual dan beli sesuatu saham berkenaan lah. Okey, untuk layout yang pertama, basically apa yang akan kita lakukan adalah kita akan buat sedikit customization pada layout pertama, bagi screening potential bullish counter. Manakala untuk layout kedua, kita akan buat sedikit customizing bagi menyediakan kita punya platform untuk proses jual dan beli lah. Okay, untuk tujuan ni basically saya akan buka saya punya CDS platform untuk Maybank. Untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, basically CDS platform Maybank dan juga M Plus lebih kurang sama saja. Okey, jadi bila anda buka CDS platform, apa yang akan kita dapat adalah layout seperti inilah. Okey, untuk kita nak sediakan screening untuk potential bullish counter, apa yang tuan-tuan perlu buat adalah follow apa yang saya akan lakukan sebentar lagi lah. Okey, langkah pertama, buka CDS platform. Okey, kita pergi ke ruangan layout, select L punya view. So kita akan dapat satu layout macam ni. Yang ini adalah untuk proses kita lakukan bagi menyediakan platform untuk screening counter. Okey, daripada sini apa yang kita akan buat adalah, setelah itu kita kena tukar change mini index ataupun heartbeat ni kepada market trade monitor. So item ni biasanya berada di belah kanan. So kita pergi dekat platform. Yang belah kanan ini adalah mini index chart, dan yang bawah ni adalah heartbeat. So kita pergi untuk setiap kotak yang ada ni, klik di ruangan ini, switch kepada market trade monitor. Lakukan untuk dua lagi box di bawah ni lah. Okay, tukar kepada market trade monitor. Yang ini pun sama lah, klik dan switch, tukar kepada market trade monitor. Okay, selanjutnya selepas itu kita tengok step yang seterusnya lah. Kita kena menyediakan 3 watchlist menggunakan add favorite. Okey, cara ni adalah begini. Kita klik kat sini, klik dekat add favorite. Okey, organize favorite, create new file. Okey, katakanlah untuk file pertama ni kita letak sebagai intraday, today intraday, Okay, ini adalah untuk file yang pertama. Kedua, kita create yesterday BTST, dan yang terakhir adalah monthly uptrend. Okey, so sekarang ni kita sudah ada 3 file untuk kita letakkan pada kita market trade monitor lah. Okey, tutup dulu. Okey, cara untuk nak link ni adalah kita pergi ke ruangan di belah kanan ni, klik dekat option, then daripada all stock, pilih stock in selected group. Lepas tu kita select today intraday, highlight last done volume 500. Okey, keduanya klik dekat switch, pergi dekat pergi ke option, select stock in selected group, kita ambil yesterday PTSD, klik, dan di ruangan highlight last done volume, ubah daripada 500 menjadi 1000.
sebentar okey, klik OK. Okey, last one kita akan pergi dekat kotak yang di bawah ni, klik dekat option, lakukan benda yang sama, select stock in selected group. Seterusnya kita akan klik dekat monthly uptrend dan highlight last down volume kita ubah menjadi 2000. Seterusnya klik OK. Okey. Setelah itu basically apakah yang patut kita lakukan setelah kita selesai membuat item A, B dan C. Okey, seterusnya adalah langkah yang keempat, iaitu kita akan cuba untuk customize item untuk volume analysis pada kita punya platform. Okey. Apa item yang kita perlukan adalah buy rate, buy value, sell value dan juga money flow. Okey, apa yang patut kita buat adalah seperti ini. Klik ke sini, fokus dekat kotak yang di belah kiri ni, pergi ke sini, klik yang ini, customize column, select transaction info. Lepas tu kita akan select item yang kita perlukan tadi lah, buy rate, add je. Lepas tu kita perlukan buy value, ke bawah sikit, cuba dapatkan sell value, dan last sekali adalah money flow. Money flow, add je. Okey, lepas itu kita perlu susun lah kita punya layout supaya mengikut susunan yang kita perlukan. Pertamanya kita akan make sure pilih select untuk sebentar price change kita letak di price change, kita perlu letakkan last down price di atas sini, price change di sini. Okey, susunan begini pada stock code, stock name, previous day closing price, highest price, lowest price, last down price, price change. Setelah itu kita akan masukkan buy rate, buy value, sell value dan juga money flow. But last but not least kita akan letakkan theoretical opening and also closing price Okay, setelah kita dah selesai di sini, kita just klik OK, select all, dan seterusnya adalah OK dan automatically kita akan dapati layout kita akan kita peroleh sebeginilah. So kalau untuk customize column, kecilkan column ni untuk kita dapatkan, untuk kita dapat melihat column terakhir, iaitu money flow So kita just kecilkan je. Okey, gini So setelah ini mesti kita dah selesai untuk prepare kita punya layout pertama untuk jadikan sebagai screener bagi memilih kaunter-kaunter yang berpotensi untuk kita beli. Okey, setelah itu untuk langkah yang kedua, iaitu menyediakan layout bagi monitoring stock untuk buy dan sell. Okey, untuk yang item ni kita akan buat pada layout yang kedua. Dan kita akan select type B. Okey, apa yang kita akan buat adalah yang ini adalah layout kedua. So klik layout yang kedua. Okey, anda akan dapat macam ni. Lepas tu pergi ke view ni, select B type. Okey, setelah itu kolom yang belah belah kiri ni, anda klik kat sini, switch ke technical analysis. Okey, lepas tu untuk box yang belah kanan, anda klik kat sini, switch, dapatkan fast code So kita akan dapat satu layout dalam bentuk ni lah. Okey, setelah tu kita nak kena settingkan dalam ni untuk kita punya technical analysis lah. Okay, pertama pergi ke indicator sini. Okey, kita pergi ke setting.
So kita kena set lah, kita punya setting yang kita perlukan adalah, okay, contohnya adalah macam ni. Kita perlukan Bollinger Band 50, 2.5, EMA 3, 10 dan juga 20. Volume menggunakan Moving Average 5, Max D 26, 12, 9. Ini adalah standard. Lepas tu kita akan gunakan Smooth RSI 10 dan juga Smooth Stochastic pada setup 8, 5 dan 3. Andai kata platform tuan-tuan ataupun puan-puan tak ada Smooth Stochastic ni dan kita perlu pakai ke Stochastic, maka setup ni perlu diubah kepada 12, 4 dan 7. Okey, kita buat sama-sama. Buka kat sini. Kita pergi ke candlestick. Kita akan pilih pertama ni adalah Bollinger Band. Setting dia mesti 50, 2.5. Lepas tu kita akan pilih Exponential Moving Average, letak 3. Seterusnya Moving Average 2, 10, Moving Average 3 sebagai 20. Okey, seterusnya kita akan Moving Average Convergent Divergent ataupun MACD tak perlu diubah. Kita akan menggunakan default standard setting. Seterusnya kita akan pergi kepada volume. Volume kita ambil MA period 5. Okey, lepas tu kita pergi kepada Smooth Relative Strength Index. Yang ini kita tukar daripada yang kita gunakan indikatornya sebagai 10. Untuk upper dan juga lower limit kita maintain as per default lah. Lepas tu kita pergi ke Smooth Stochastic dan kita ubah setting ni menjadi 8 untuk K period, D period 5. Upper dengan lower limit kita maintain, tak ada perubahan. Slowing kita tukar menjadi 3 lah. Setelah itu, dan barulah kita akan tekan button OK. Okay, untuk make sure apa yang kita dah set tadi masuk di dalam ataupun setup ni, just pergi ke sini dan kita klik item ni. Sorry, saya buat balik sini tak ada. Kita akan klik satu persatu untuk nak make sure kita punya indicator ada pada kita punya technical analysis. Okay, pertama apa yang kita buat adalah kita tick dekat Bollinger Band. Okay, 50, 2.5 dah keluar. Lepas tu kita pergi ke Exponential Moving Average 1, dapat EMA 3. Selanjutnya Exponential Moving Average 2, dapat EMA 10. Lepas tu kita buat untuk Exponential Moving Average 3, kita dapat EMA 20. Lepas tu kita tambahkan lagi dengan pada page yang pertama ni kita perlu masukkan volume. Volume. So kita dapat volume. Okay, lepas tu kita akan masukkan dengan MACD. Okey, untuk nak ubah perubahan just tukar jalan dia. Susunan ni adalah seperti gini. Balikkan, klik MACD dulu. Lepas tu baru kita klik dekat volume. Okey. Okey, selepas kita selesai yang ni, kita pergi ke page yang sebelah ni, tekan nombor 2. Okey, dan kita akan set upkan untuk Stochastic dan juga RSI. Caranya adalah kita open kat sini, kita just klik dekat Smooth Stochastic dahulu. Saya pun agak lupa ni. Okey, betul. Kita klik dekat Smooth Stochastic dan seterusnya kita klik dekat Smooth RSI. So kita akan dapat kita punya platform sekarang ni sudah disetupkan according to kita punya setup yang perlulah. Jadi untuk proses pembelian dan penjualan nanti kita akan pakaikan selain daripada daily chart, kita akan menggunakan chart 1 minute. So di atas ni adalah chart untuk daily chart, di bawah ini adalah chart untuk 1 minit. So just klik dia nanti. So ini adalah chart 1 minit yang akan kita gunakan dalam proses untuk monitoring buy and sell ni menggunakan chart 1 minit. Okey. Dengan itu kita dah selesai untuk setup
Dua layout sekarang yang kita pakai. Layout pertama adalah untuk screening counter. Setelah kita memperolehi counter yang dalam keadaan bullish dan memenuhi syarat according to Vox 5 punya teknik, dan untuk proses jual dan beli pada step yang nombor 5, kita akan switch ke layout yang nombor 2 untuk kita monitor lah nanti pergerakan saham lah. Selain daripada itu, kita juga boleh set di dalam kolom yang di tepi ni untuk kita masukkan elemen volume analysis tadi. Contohnya kita perlukan buy rate, dan seterusnya kalau based on volume analysis kita perlukan juga just klik kat sini, klik kanan, klik kiri, lepas tu klik kanan. Mungkin setelah bawah buy rate ni kita nak masukkan kita punya buy value. So pergi kat situ, pilih dekat transaction info, pilih buy value. Di bawah ni kita nak tukar menjadi sell value. Sell value ada di bawah ni sell value. Selepas tu kita nak tukar T-price menjadi T-price mungkin kita nak letak di bahagian bawah sikit. Atau kat sini kita akan pakai money flow. Money flow berada di mana ya? Money flow mungkin di bawah ni. Mungkin di sini money flow. So kita dah dapat sekarang ni buy rate, buy value, sell value dan juga money flow. Okey. Sekejap Okey. Untuk proses penyediaan ni saya rasa itulah sahaja untuk kali ini. Tolong cuba set up platform masing-masing according to method yang saya dah share ni, supaya nanti bila kita masuk dalam topik pertama dalam kaedah Vox 5 iaitu volume analysis, mudah untuk kita teruskanlah daripada situ nanti. Okey, sekian, terima kasih.